Salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan, selamat pagi kepada anda semua. Bertemu kembali dalam channel Bin Infinity pada kali ini, di mana saya akan kongsikan kepada anda semua satu lagi kejutan buat seluruh rakyat Malaysia, di mana saya lihat daripada satu sumber yang boleh dipercayai dalam negara ini. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya ingin berkongsikan kepada anda semua, terima kasih kepada anda yang sudah subscribe channel ini. Semoga anda dan seluruh keluarga anda diberikan kesehatan dan dimurahkan rezeki anda. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, tanpa membuang masa lagi, saya akan teruskan perkongsian hari ini, di mana Ahmad Zahid Hamidi dibebaskan mahkamah, di mana pendakwaan file petition rayuan, yang mana pihak pendakwaan hari ini memfailkan petisyen rayuan terhadap putusan Mahkamah Tinggi yang membebaskan Datuk Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berhubung ke sistem visa luar negara VLN dan pusat sehenti 23 September lalu. Presiden UMNO itu dibebaskan daripada 40 pertuduhan menerima rasuah daripada sebuah syarikat untuk menyumbang kontrak berkaitan sistem VLN dan pusat sehenti di China. Laporan FT mentik sumber berkata PlayStation itu menyarankan 15 alasan mengapa Mahkamah Rayuan perlu membatalkan pembebasan Ahmad Zahid itu dan mengurangkan dan mengharapkan untuk membela diri atas pertuduhan berkenaan. Ahmad Zahid dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri untuk kekal kedua selepas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dipilih menerusi kerajaan perpaduan susulan pilihan raya umum ke-15 PRU-15 lalu. Ahli Parlimen bahkan Datuk itu juga dilantik sebagai Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, di mana sumber berkata rayuan itu difailkan di Mahkamah Rayuan selepas pihak pendakwaan menerima rekod rayuan daripada pendaftar. Pada 23 September lalu, Mahkamah Tinggi melepas dan membebaskan Ahmad Zahid daripada 40 pertuduhan menerima suapan daripada syarikat Ultra Kirana 9 Berhad berhubung kontrak pengendalian perkhidmatan One Stop Center. Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Muhammad Zahid Mustafa dilaporkan pemerintah Ahmad Zahid Hamidi dibebaskan daripada semua pertuduhan utama dan pertuduhan pilihan mengikut Seksyen 16 Kurungan E Kurungan B Akta Surajaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2019 Seksyen 165 Kanun Keseksaan.